5. 5,000 galing sa Emirates. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. Thank you. 1,000, 2,000, 3,000. 1, 2, happy birthday. 1, 2, 3, 5. Congratulations, galing yan kay Neri. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 500. Galing yan sa NMV Salon. Congratulations. 1, 2, 3, 4,000. 1,000, 2,000, 3,000, 500. Congratulations. Hindi mo sa 3,500. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000.